Makluman awal kejadian seorang pemandu lori bertindak menghalang sebuah kereta yang didapati memandu melawan arus di lebuh raya NKVE selepas Plaza Tol Bukit Raja arah utara awal pagi semalam sehingga kehadiran pihak berkuasa. Menerusi rakaman, pemandu lori tersebut berbuat demikian bagi melindungi pemandu lain dari menjadi mangsa kemalangan akibat kecuaian orang lain. Berikut merupakan rakaman orang awam di lokasi kejadian. Ini lepas tol Bukit Raja menghala ke Shalam Utara. Ada satu kereta mabuk lawan arus. Nasib baik saya kena tahan. Takut nanti dia pergi langgar kereta ke dekat belakang ke, susah. Ini macam kah minum terlalu banyak sampai silap jalan ke? Fikir diri sendiri saja. Kejap suruh call polis. Nanti pihak polis akan sampai. Pukul 4:14 pagi. Lawan arus NKVE.